Terima kasih di atas kesetiaan anda bersama kami di Naik 11 dan kali ini kita nak membincangkan mengenai sesuatu yang tak tak lama lagi iaitu Aha. hanya sebentar saja lagi pada sebentar petang lagi lagi lagi. pada petang hmm. ini pada 4 petang hmm. ini uh, yang amat uh, berhormat Perdana Menteri Dr hmm. Mahathir Mohamad akan uh, mengadakan pembentangan di Dewan Rakyat mengenai hmm. kajian separuh penggal Rancangan Malaysia RMK ke-11 hmm. itu yang akan kita perkatakan Uh, mengenai kajian separuh penggal mm -hmm. rancangan uh, ataupun R&K 11 ni di manakah mm -hmm. haluannya hal haluan tujuannya dan mm -hmm. juga apakah uh, impaknya bagi tempoh 2 tahun yang akan kata berakhirnya RMK 11 RMK 11 ya, bermula pada tahun uh, tak selalunya 2015 hingga ya, 2020 dan kita nak tahu juga apakah impaknya terhadap kita hmm. uh, kepada masyarakat Malaysia dan juga kepada ekonomi Malaysia hmm. dan itu di uh, kami di studio ini membawakan Encik Izrol Zainal Abidin merupakan hmm. pengarah keahlian pertumbuhan penganalisis Teknikal Malaysia untuk hmm. membincangkan mengenai uh, kajian separuh penggaran rancangan Malaysia RMK Karaoke yang ke-11 ni eh. Dan okay. selamat datang diucapkan uh, kepada Cik, Cik Izrul. Mm -hmm. Mungkin kita boleh mulakan mm -hmm. Cik mm Izrul dengan uh, um, Mungkin Cik Izrul boleh nyatakan mengenai ungkata performance ya. ekonomi Malaysia daripada permulaan RMK 11 sehingga hari ini dan juga cabaran-cabaran yang kita akan hadapi dari sudut ekonomi selepas ini. Okey, yang menarik berkenaan dengan uh, ya. RMK 11 ini. Uh -huh. sebab RMK 11 telah uh -huh. dilancarkan pada Mei 2015. 3 uh -huh. tahun yang lepas dan untuk 5 uh, tahun ke depan dan apa yang menarik berkenaan dengan RMK 11 ni kerana dia akan tamat pada tahun 2020. Mm -hmm. Jadi wawasan 2020 ini telah dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sewaktu beliau menjadi Perdana Menteri sebelum ini dan akan ditamatkan oleh beliau sendiri. Mm -hmm. Tetapi yang menariknya kerana telah berlaku pertukaran kerajaan mm -hmm. RMK 11 telah dilancarkan oleh kerajaan yang terdahulu dan sekarang kita berada di pertengahan RMK 11 dan perlu diteruskan oleh kerajaan yang baru mm -hmm. iaitu kerajaan Pakatan Harapan. Jadi tentu uh, akan ada beberapa cabaran terutamanya dari segi polisi dan juga uh, dari segi uh, engagement engagement mm -hmm. dengan stakeholders. Mm -hmm. uh, jadi antara cabaran ekonomi Malaysia pada uh, masa ini mm -hmm. antara prestasi uh, petunjuk prestasi utama ekonomi adalah pasaran modal mm -hmm. iaitu capital market. Mm -hmm. Jadi uh, untuk menggerakkan pasaran modal di Malaysia kita perlukan pelabur-pelabur institusi dan juga pelabur luar negara mm -hmm. jika kita lihat kepada uh, performance pasaran modal capital market di Malaysia mm -hmm. sejak 3 tahun yang lepas mm -hmm. pertumbuhannya adalah agak memberansangkan mm -hmm. tapi selepas berlakunya pertukaran kerajaan mm -hmm. di mana benda ini adalah perkara yang biasa berlaku di mana-mana capital market mm -hmm. di seluruh dunia mm -hmm. bila ada pertukaran kerajaan akan ada kita panggil sebagai satu correction mm -hmm. di mana semua pelabur akan mengambil langkah berhati-hati yeah. kerana kita belum mengetahui ke mana hala tuju kerajaan yang baru akan dilantik seperti presiden Donald Trump juga apabila dilantik mm -hmm. jadi market di US uh, mengalami sedikit correction mm -hmm. jadi di Malaysia cabaran kita adalah keyakinan daripada pelabur luar. Uh -huh. Sejak uh, berlakunya pertukaran kerajaan yang baru, uh -huh. kita masih belum dapat melihat satu uh, polisi atau hala tuju yang konkret oleh kerajaan yang baru. Uh -huh. Kerana setiap Uh, Pertukaran kerajaan uh -huh. Mereka akan Biasanya akan mengeluarkan Satu polisi Atau halatuju yang baru uh -huh. Apa yang dapat kita lihat Banyak projek-projek Yang telah dibatalkan uh -huh. Dan ini Pada asalnya Di dalam rancangan Malaysia yang ke-11 Apabila projek-projek ini Terlalu uh, telah di dilancarkan oleh kerajaan pada waktu itu mm -hmm. kita mengalami satu limpahan ekonomi mm -hmm. bukan hanya kepada company-company yang menjalankan uh, projek itu saja mm -hmm. tetapi juga kepada penduduk setempat vendor-vendor mm -hmm. uh, mengalami limpahan ekonomi mm -hmm. jadi apabila projek-projek ini dibatalkan ramai yang terkesan mm -hmm. jadi pelabur tidak tahu ke mana hala tuju uh, buat masa ini. Okey dan untuk pengetahuan Cik Suri dalam masa sama Malaysia perlu lakukan overhaul dikatakan ya kerana enjin sedia ada dikatakan dah tak mampu nak bawa lagi dah kemakmuran hmm. ekonomi negara di mana negara mengalami hutang negara yang agak tinggi iaitu sekitar uh, 1 trilion ringgit hmm. uh, dan adakah kerajaan pakatan harapan dilihat dapat mengurus uh, hutang negara yang melebihi 1 trilion ringgit okay. Sebelum kita nak membincangkan hmm. mengenai pengurusan hmm. hutang negara yang dikatakan 1 trilion ringgit hmm kita perlu menguruskan soalan itu dahulu. Mm -hmm. okay. Kerana basis kepada mm -hmm. uh, hutang negara RM1 ringgit mm -hmm. ini mm -hmm. dibuat tanpa mm -hmm. menggunakan uh, standard accounting yang biasa digunakan. Okay. Jadi penarafan antarabangsa seperti REMS, mm -hmm. Moody's, FINCH, bahkan kenyataan daripada Kementerian Keuangan mm -hmm. dan juga daripada Bank Negara Malaysia sendiri menyatakan bahawa hutang kita adalah seperti yang telah dimaklumkan sebelum ini, okay. sekitar 600 bilion saja. Mm -hmm. Jadi ada berlaku satu ketidakseragaman uh -huh. dari segi penilaian nilai hutang negara uh -huh. dan ini adalah sangat membimbangkan uh -huh. sebab kenyataan ini dibuat oleh uh, menteri uh -huh. dan ini juga efek kepada uh, soalannya pertama tadi uh -huh. keyakinan pelabur kepada kita uh -huh. bagaimana mempunyai satu dua kenyataan yang berbeza uh -huh. menteri di dalam kementerian uh, menyatakan hutang 600 bilion uh -huh. 600 bilion tetapi menteri menyatakan hutang 1 trilion mm -hmm. tanpa memberikan basis yang kukuh mm -hmm. berdasarkan apa kerana ada apa kesannya apabila mm -hmm. terdapat percanggahan mengenai yeah. jumlah hutang negara ada yang mengatakan 600 bilion dan mm -hmm. juga ada yang mengatakan 1 trilion apa kesan dan ataupun impak kepada terutama sekali kepada pelabur-pelabur yeah. yes. mm -hmm. sebab kenyataan dibuat oleh uh, mereka yang mempunyai otoriti mm -hmm. menteri sebelum ni mengatakan 600 bilion dan uh, menteri yang baru menyatakan 1 trilion. Mhm. Mm pelabur akan melihat ini adalah satu uh, sebagai uh, uh, satu kenyataan yang tidak bertanggungjawab. Mhm. Mm kerana 600 bilion ke 1 trilion 400 bilion mm -hmm. adalah satu uh, jumlah hutang yang tinggi. Mm -hmm. 600 bilion bermakna kita punya hutang adalah sekitar 53-54% daripada mm -hmm. keluaran dalam negara kasar. Mhm. Mm bila kita menyatakan 1 trilion bermakna kita sudah mencapai 80%. Uh, uh -huh. Jadi sekiranya kita uh, mencapai 80% uh -huh. penarafan negara akan turun kepada B ratings uh -huh. dan pelabur-pelabur besar tidak dapat melabur ke negara-negara yang telah diturunkan ratings. Uh -huh. Jadi ini menyebabkan kalau kita lihat pada minggu lepas saja uh -huh. sekitar 1 bilion ringgit modal telah dikeluarkan daripada capital market di Malaysia. Uh -huh. Dan ini sangat membimbangkan sekiranya kerajaan tidak mengambil peluang yang sebaiknya. Contohnya kita uh, ada conference yang dijalankan beberapa minggu lepas mengumpul pelabur-pelabur pelabur-pelabur uh, besar, pelabur-pelabur luar negara. Tetapi tidak ada satu kenyataan ataupun inisiatif yang konkret daripada pihak kerajaan tidak diambil kesempatannya sepatutnya untuk meyakinkan pelabur. Jadi uh, mereka tidak dapat untuk masuk balik pada masa sekarang disebabkan ketidaktentuan. Dan kepada uh, Pak Cik Izrul, sekiranya ketidaktentuan ini mengenai figure uh, hutang negara mm -hmm. tidak dikonkretkan di yes. apa sebenarnya akan berlaku kepada uh, pelabur asing? Kita memerlukan uh, pelabur asing untuk menggerakkan capital market dan mm -hmm. meningkatkan keyakinan bukan sahaja pelabur uh -huh. tetapi juga yang foreign direct investment yang disebutkan tadi uh -huh. untuk mereka datang dan membina kilang-kilang menyediakan pekerjaan yang baru uh -huh. ini tidak dapat berlaku uh -huh. kerana standard yang kita gunakan adalah bukan standard yang digunakan uh, di peringkat antarabangsa uh -huh. okay. jadi uh, menteri seharusnya menggunakan uh, satu standard yang diterima pakai seluruh dunia. Mm -hmm. Okey dan bagi cik isu sendiri kan, uh, adakah disebabkan sumber kewangan yang terhad oleh kerajaan ketika ini mm -hmm. uh, akan uh, menyebabkan kerajaan akan mencari sumber lain lagi untuk uh, untuk memperkukuhkan lagi daripada segi kewangan dan juga pendapatan dan juga pembangunan bagaimana? Ya, yeah, kita uh, telah mendengar beberapa kenyataan mm -hmm. sejak pertukaran kerajaan yang baru bahawa kerajaan kekurangan dana. Uh -huh. Dan ini uh, dapat dibuktikan juga dengan fakta-fakta uh, angka uh -huh. di mana memang betul. Antara salah satu sebabnya adalah disebabkan pelupusan cukai JST uh -huh. dan ditukar kepada SST. Jadi untuk bajet yang akan datang ini, bajet yang sebelum ini kita lihat uh, anggaran bajet adalah sekitar 240 bilion. Uh -huh. Dan daripada 240 bilion 80 bilion digunakan untuk emolumen mm -hmm. iaitu untuk membayar gaji-gaji penjawat awam. Mm -hmm. Dengan pengurangan hasil negara dijangkakan kemungkinan hanya akan tinggal 140 bilion untuk bajet yang akan datang mm -hmm. disebabkan oleh GST yang ditukar kepada SST, terdapat mm -hmm. banyak kelompongan di dalam SST mm -hmm. dan juga disebabkan kita telah menikmati tax holiday mm -hmm. selama beberapa, beberapa bulan. Jadi yeah. kerajaan tidak mempunyai pendapatan sepanjang tempoh tersebut. Mm -hmm. Jadi kira Tentu kerajaan perlu untuk uh, membuat beberapa inisiatif uh -huh. untuk mengisi kekosongan ini. Uh -huh. Antaranya ada beberapa cadangan yang uh, disebutkan pada minggu lepas uh -huh. untuk mengenakan capital gain tax contohnya, okay. untuk mengenakan inheritance tax, harta-harta uh -huh. pusaka yang kita terima akan dikenakan cukai. Uh -huh. Tetapi nampaknya mendapat tentangan yang hebat dan uh -huh. telah ditarik balik uh, cadangan tersebut pada awal minggu ini. Begitu juga dengan cukai gula uh -huh. yes, yang dicalakan. Cukai yang dikurangkan sekarang ini adalah cukai penyapu. Uh -huh. Jadi ini pada saya uh, perlukan satu teks yang menyeluruh. Uh -huh. Kalau GST sudah tidak diteruskan, uh -huh. diganti dengan S SST yang uh -huh. hanya uh, dicukaikan kepada golongan tertentu, peringkat tertentu, uh -huh. di peringkat pengeluar, uh -huh. perlu ada satu cukai yang menggantikan supaya Cukai ini lebih menyeluruh. Dan ada juga pihak yang mengatakan dengan penurunan pendapatan oleh pihak kerajaan dengan penghapusan GST ini dan digantikan dengan SST ini, mereka mengatakan pendapatan daripada petroleum akan, orang kata ialah turut cover kelompongan tersebut. Kenyataan dibuat oleh menteri kalau tak silap saya awal minggu ini atau hujung minggu lepas. Jadi antara sumber hmm. pendapatan adalah melalui kenaikan harga petroleum hmm. yang telah mencecah RM80 setong sekarang hmm. dan juga hasil daripada GLC. Hmm. Uh, jadi untuk kita memerah hasil daripada GLC adalah bukan sesuatu yang sustainable hmm. dan kerajaan perlu memikirkan uh, cukai baru yang menye lebih menyeluruh dan juga sumber pendapatan yang lain. Uh, kalau mungkin sebagai pendapat peribadi saya, kita sebenarnya ada satu source of fund yang masih belum digunakan uh, sekiranya uh, proses keuangan kita uh -huh. mengambil uh, ibrah daripada pengurusan ah uh, baitulman dan zakat. Mhm. Mm Okey, wow. itu dia. Okey, uh, kita akan dan, uh, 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 bicara lebih yeah. lanjut mengenai uh, kajian separuh penggal mm -hmm. Rancangan Malaysia ke-11 RMK 11 lepas ini bersama mm -hmm. lagi dengan Encik Izrul Zainal mm -hmm. Abidin tapi kita berhenti rehat seketika. Kembali selepas ini. Eh hey, lama dah sini kan? Sudah. Ya. Jom hmm. hmm. kita selfie-selfie, selfie. selfie, selfie. Hmm. 七点 Islam bukan setakat atas sejadah. Islam bukan setakat dalam masjid. Islam bukan setakat atas IC kita. Sebab itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita, "Balighu anni walau ayah." Sampailah daripada aku walaupun sepotong ayat. Jangan lupa untuk saksikan program Islam Itu Mudah setiap Ahad 9 malam di bernama News Channel. Ingat, Islam itu mudah tapi jangan dipermudahkan. Laporan berbagai dimensi, memaparkan isu semasa, lancangan, warisan dan budaya dari dalam dan luar negara. Saksikan jurnal pertama bernama News Channel, semuanya tentang anda. bersama dengan adik-adik rangers sebuah rancangan berinformasi dengan pelbagai cabaran serta terlantar comel dan ribukan. Kaligus dapat mengumpul minat dan kecintaan terhadap pandera di kawasan ini. nak makan apa? Ah, panas, panas, mari, mari. Tak tahu nak makan kat mana. Wow, inilah pencuci mulut yang saya tunggu-tunggu ni. Ada banyak kedai makan dengan seribu satu menu yang saya boleh cadangkan. Ah, tengoklah. Yeah. Wow. Dia punya sedap tu memang kelaslah anda kenalah tonton koleksi tapak apa setiap selasa 4.30 setengah petang. Okay lah, masih lagi di 9-11 Jangan okay. lupa untuk ikuti kami di Facebook mm -hmm. uh, live juga serta Media-media platform uh, media Sosial mm -hmm. kami. Sekarang ini kami bersama Dengan Encik Israel Zanal Abidin Merupakan pengarah uh, keahlian pertumbuhan Penganalisis mm -hmm. Teknikal Malaysia atau MATA Kami berbincang mengenai kajian separuh Penggal Rancangan Malaysia ke-11 RMK 11 RMK11, yang bakal langsung di Dewan Rakyat 4 petang ini mm -hmm. Mm -hmm. Dan Encik Israel kita nak tanya soalan mengenai Cabaran mengamalkan Fourth Industrial Revolution dan ada. Kritikan ya bahawa uh, tahap pengamalan automatik uh, di bawah Fourth Industrial Revolution ini agak lemah dan bagaimana agaknya uh, Malaysia boleh dilihat mengatasi masalah tersebut. Okay. Fourth Industrial Revolution hmm. adalah menekankan kepada industri digital. Hmm. Uh, jadi kalau kita melihat kepada skop rancangan Malaysia ke-11, hmm. uh, revolusi digital ini telah uh, dijalankan oleh Kerajaan Malaysia pada 2015 hmm. Dengan sekali lagi membawa masuk Player-player besar daripada luar negara hmm. Contohnya Alibaba Jadi usaha itu telah nampak telah dijalankan sebelum ini hmm. Dan Alibaba, pengasas Alibaba Jack Ma Telah beberapa kali datangkan Malaysia Dan juga dilantik sebagai penasihat ekonomi digital hmm. Dan beliau juga telah meletakkan hala tuju yang agak jelas pada masa itu dan okay. juga kawasan yang ingin dibangunkan. Uh -huh. Jadi untuk tempoh yang sekarang kerana revolusi digital ini saya lihat dapat diterima baik terutamanya oleh golongan muda. Yeah. Uh -huh. Sebab uh, setiap golongan muda memang uh -huh. tidak tertinggal daripada digital uh, uh -huh. dunia digital dan juga gadget-gadget ni. Uh -huh. Jadi uh, cuma pelaksanaan dari segi ekonomi uh -huh. mungkin agak sedikit ketinggalan. Uh -huh. Kita belum lagi mempunyai Uh, inventor seperti uh, Mark Zuckerberg, uh -huh. Alibaba, Jack Ma itu sendiri dan sebagainya. Uh -huh. Kita mempunyai beberapa pemandu-pemandu uh, digital ekonomi digital ni uh -huh. tetapi dalam skala yang kecil. Uh -huh. Mungkin uh, pihak kerajaan dapat meneruskan lagi usaha yang dilakukan uh -huh. semasa Tun Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri pada kali pertama uh -huh. membangunkan ah uh, multimedia super koridor dan sebagainya. Uh -huh. Uh -huh. Jadi kita juga tenanti nanti apakah perubahan yang akan dilakukan oleh kerajaan. Mm -hmm. Kerana di dalam Rancangan Malaysia ke-11 mm -hmm. telah ada perkara ini, revolusi digital. Jadi uh, usaha juga telah dijalankan. Adakah usaha ini akan diteruskan atau adakah adjustment terhadap uh, uh, apa ini, ekonomi digital ini mm -hmm. dan ke mana hala tuju terpaksa kita juga menunggu. Mm -hmm. uh, pengumuman pada petang. Hmm. P Pendapat cik Isrul sendiri adakah uh, penekanan perlu diberikan kepada uh, ialah fourth industrial revolution ini seperti otomasi dan juga okay. artificial intelligence ini? sebab kalau kita saksikan bidang-bidang uh, ini menyebabkan pasaran kerja uh -huh. uh, pasaran pekerja uh -huh. untuk untuk rakyat Malaysia agak mengecil sedikit. Ya, betul. Hmm. Suka atau tidak kita terpaksa menerima uh -huh. dan juga bersedia untuk menghadapi sebarang perubahan. Kadang-kadang kita cuba untuk uh, play safe dengan cuba untuk menghalang perkembangan industri digital ini. Mm -hmm. Tetapi macam mana pun rakyat akan terus menerima manfaat mm -hmm. dan uh, perlu disiap-siagakan mm -hmm. uh, terutamanya anak-anak muda ini terhadap industri digital. Dan mm -hmm. tentu sekali peluang pekerjaan dari segi uh, tenaga kerja akan berkurangan tetapi peluang-peluang pekerjaan dalam industri digital akan makin membesar. Mm -hmm. Jadi setiap cabaran akan adanya satu peluang yang lain dibuka. Mm -hmm. Jadi itu adalah uh, cabaran dilalui oleh generasi muda yang baru. Okey dan uh, bagi pandangan Cik Izrul kan uh, bagaimana kita perlu terus menarik pelabur asing dengan insentif-insentif baru. Uh, okay. Saya rasakan tidak kita tidak perlu kepada insentif insentif yang baru kerana insentif tax insentif contohnya foreign direct investment telah menikmati tax insentif yang agak tinggi dikecualikan cukai untuk beberapa tahun dan sebagainya sekiranya kita memberikan terlalu banyak tax insentif ataupun pulangan kepada foreign direct investment ini kita yang akan kerugian untuk jangka masa yang panjang tentu kita me kita memerlukan pelaburan daripada mereka mm -hmm. tetapi perlu ada satu equilibrium yang win-win situation di mana kita tidak terlalu memberikan kelonggaran mm -hmm. dan pada masa yang sama kita juga benefit daripada Uh, direct investment ini. Mm -hmm. Dan okay. uh, kalau kita bercerita mengenai perusahaan kecil dan uh, sederhana kalau kita mm -hmm. fokuskan kepada Bumi Putera, mm -hmm. mungkin terdapat pembangunan pada yalah sebelum ini pada pentadbiran kerajaan sebelum ini. Jadi pada pendapat Encik Izrul dengan orang kata uh, kajian separuh penggal yang akan dibentangkan pada petang ini, adakah uh, agenda tersebut akan diteruskan? Uh, saya amat berharap agenda ini akan diteruskan. Pada permulaannya pada Tahun sekitar 1997-98, kita pernah ada Kementerian uh, Pembangunan Usahawan mm -hmm. uh, di bawah pemerintahan Tun Dr Mahathir pada waktu itu. Kemudian Kementerian ini telah uh, ditukar dan dimasukkan di bawah Kementerian lain dan di bawah Kerajaan Pakatan Harapan yang baru mm -hmm. nampak ada uh, satu usaha yang sangat progresif mm -hmm. untuk menjaga SME ini kerana Kementerian itu diwujudkan semula. Jadi uh, sebelum ini kita mempunyai banyak SME uh, ataupun vendor-vendor kepada government link company uh -huh. yang diletakkan di beba, uh, di bawah beberapa agensi sebelum ini ada yang di bawah Kementerian uh, kewangan uh -huh. ada yang di bawah MITI dan sebagainya sekarang telah mempunyai satu kementerian yang khusus uh -huh. untuk SME dan diharapkan agenda pembangunan Bumi Putra terutamanya untuk golongan SME ini akan terus di, akan diteruskan dengan uh, dilancarkan beberapa inisiatif yang baru. Mm -hmm. Kerana SME ini kadang-kadang dia tak tahu ke mana dia nak pergi. Mm -hmm. Dia perlukan bantuan, dia mempunyai capability tapi dia tidak tahu ke mana nak pergi. Mm -hmm. Okey. Okey, dan uh, dalam SSM ya dilihat kebergantong ke kebergantungan yang keterlaluan kepada uh, buruh asing mm -hmm. dilihat antara faktor juga menjadi permasalahan dan dan bagi Cik Izrul pandangan Cik Izrul bagaimana nak mengatasi masalah? Okey, saya lihat uh, masalah kebanjiran pekerja asing ini bermula juga sekitar 1997-1998 mm -hmm. apabila Malaysia ingin menganjurkan sukan Commonwealth pada waktu itu mm -hmm. dan kita memerlukan pembangunan infrastruktur yang sangat pesat jadi kita membawa pekerja-pekerja asing mm -hmm. tapi apa yang berlaku setelah sukan Commonwealth habis pekerja-pekerja asing ini tak, tak balik mm -hmm. dan dia masih terus tinggal di Malaysia mm -hmm. dan perkara ini berterusan walaupun sekarang kita masih memerlukan pekerja-pekerja asing dalam sektor-sektor tertentu tetapi saya lihat mereka telah masuk ke sektor-sektor yang sepatutnya disediakan untuk rakyat Malaysia. Contohnya di uh, di petrol petrol station contohnya perkara-perkara mudah sebagai cashier dan sebagainya diberikan kepada warga asing. Pekerja-pekerja di restoran sebelum ni menteri uh, sumber manusia ada mengatakan untuk menukar tukang masak kepada rakyat Malaysia. Mm -hmm. Saya lihat bukan tukar masak sangat jadi isu. Pekerja di gerai itu yang sepatutnya ditukar dahulu. Mm -hmm. Sebab pekerja, pekerjaan itu boleh dilakukan mm -hmm. oleh rakyat Malaysia. Mm -hmm. uh, mungkin ada soalan yang tadi uh, berkenaan dengan uh, lambakan graduan yang mm -hmm. tidak mempunyai pekerjaan dan sebagainya. Mm -hmm. Mereka boleh menjadikan kerja-kerja ini sebagai transit hmm. sebelum mereka dapat pekerjaan yang lebih stabil. Hmm. Jadi banyak sektor-sektor yang melibatkan services. Hmm. Kita membuka ruang terlalu besar kepada pekerja asing. Okay. Tentu ada industri okay. yang memerlukan tenaga okay. yang kita masih terus memerlukan okay. uh, boleh diteruskan. Okey. Tapi perlu ada limitasi kepada sektor mana yang mereka tidak sepatutnya berada di situ. Okey. Okey Cik Izrul, mungkin sedikit secara ringkas harapan Cik Izrul mengenai uh, kajian separuh penggal mm -hmm. pada petang ini dan juga sedikit bajet 2019 yang akan dibetulkan 2 okay. November ini. Okey. Saya mengharapkan agar pihak kerajaan dapat menetapkan hala tuju yang jelas mm -hmm. kepada ekonomi Malaysia ke mana yang kita ingin uh, tuju mm -hmm. memandangkan hanya tinggal lebih kurang setahun setengah saja mm -hmm. sebelum kita mencapai sasaran 2020 mm -hmm. dan saya uh, rasa kita tidak mempunyai banyak masa okay. dan perkara ini perlu diperbetulkan segera oleh pihak kerajaan mm -hmm. uh, jelaskan hala tuju mm -hmm. beri satu harapan dan keyakinan kepada rakyat Malaysia mm -hmm. dan juga uh, tidak harus dilupakan mm -hmm. bahawa rakyat telah membuat pilihan mm -hmm. untuk melihat perubahan mm -hmm. jadi perubahan yang ingin di, dilihat oleh rakyat ini jangan di diselindungi dengan alasan-alasan yang rakyat dah tak boleh terima. Okey, Jadi, itu saja daripada saya. Terima kasih. Okey, hmm. terima kasih bercakap kepada Encik Isrul Zalabidin, merupakan pengarah keahlian pertumbuhan, penganalisis teknikal Malaysia ataupun MATA. Semoga hmm. dengan, orang kata, kajian separuh penggal petang ini dan hmm. juga bajet 2019, paling penting saja holistik. Betul. Kan, melibatkan ilang uh, masyarakat dan juga ekonomi secara besar. Hmm. Hmm. Dan nampaknya kita akan uh, berhenti ketika ini. Hmm. Dan nampaknya siaran Naik Level akan uh, mengakhiri siaran pada hari ini. Oh. Dan apa terima kasih.